Okay, nak review barang jap. Korang kah? Haa, kita tak review apa yang keluar. Ni kan guni saya, guni orang. Harley Davidson lama. Harley Davidson? Haa, HDU? Haa, tahun 1988. Tengok ni, tag ni. 1988. Bus. Aku agak ni, padu juga ni. Itu DC. DC yang ni, rok. Wish, lawa. Yang kata kena ni apa? Print dia jahat tu. Ya, print dia jahat. Ni clear sikit, ni clear sikit. Hawaii. Ini kena koyak. Coleman. Night. Tepi je lawa. Ni Marvel ni. Marvel tadi ada lagi sebiji kan? Night. Ni bukan saya punya eh. Ni orang punya. Pecah toko ni tadi. Marvel. Ranger. Hui, lawa ni. Ni print besar cok. Dia memang design dia. Design dia. Kita mata memang lubang-lubang. Freemason ni. Jahanam. UFC tu. UFC, alhamdulillah. ACDC. Kau serius lah? Kau packing ni? Australia? CDC. Weh, Man marah tu. Marvel. Ikutkan banyak lagi nak review. Kan? Tapi oh, nak review sekejap. Stasi lagi. Gas. Ni apalah. Tengok Adidas. Banana na. Ni ringa tak tahu ban. Ha ni. Serius lah. Alhamdulillah rezeki eh. Yes. Siap toko rezeki lain-lain eh. Saya tak berani cakap semuanya keluar sama. Biasa. Santa Cruz. Itu Book of Life mungkin. Ah, tu biasa. Mickey. Converse body. Ni kau combo dengan tu. Lawa tu combo tu. Ni apa ni? Hero. Batman. Batman atas dia tag Superman. California. Ah tu ah. Apa benda lah? Apa benda ni? Rolling Stone. Tag ori. Tak pasti. Tengok Rolling Stone. Rolling Stone lah. Oh, Rolling Stone. Banyak Mickey lah. Mickey. Kita preview isi dalam eh. Ni abang ni punya. Saya tak. Metallica. Ni owner ni punya. Kita cuma preview barang. Banana. Biasa. Banana biasa. Okay, dah. Ha, ini ada lagi banyak lagi. Tapi tak sempat nak review lah. Tak sempat nak review. Ni ada baju budak, ni ada baju laki yang budak perempuan pun ada. Ni budak kan? Ha, ni budak. Budak pun kadang bagi Converse tadi. Lepas tu item ni dia campur. Ada campur seluar. Tapi dia kalau dia bagi, dia bagi insyaAllah. Ni bil macam ni 150 kilo. Ada lagi dah tak banyak. Kalau nak datang kedai ataupun take away. Kalau sebab dia kereta dia kecil. So terpaksa lah pecah-pecah ni baru naik ke kereta. So kalau nak masuk terus pakai dalam pun boleh juga. Barang ni pun ada juga. Soft toy banyak lagi. Saya nak preview pun satu-satu tak sempat. Nanti apa-apa kita roja balik.